Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum wa wala. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim wa barik wa karrim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Ba'du, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang saya muliakan barisan imam, pengurusi atau nahdhah masjid, ahli jabatan kuasanya, para penduduk, hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala dengan nikmat Islam, iman dan taufik yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala, maka kita berada di tempat yang terbaik. Disebutkan adalah khairul buq'ah inda Allah Subhanahu wa taala. Tempat yang terbaik di sisi Allah Subhanahu wa taala di atas muka bumi ini adalah al-masajid, yaitu masjid-masjid. Sedangkan tempat-tempat yang buruk di sisi Allah di atas muka bumi ini adalah pasar. Alhamdulillah, Allah pilih untuk kita berada di dalam masjid berbanding orang-orang yang berada di pasar, menunjukkan kasih sayang Allah Subhanahu wa taala yang telah memilih kepada kita, menunjukkan bahawa kita adalah merupakan pilihan daripada Allah Subhanahu wa taala, sebagaimana Allah memilih kita untuk menjadi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bukan dengan pilihan kita, akan tetapi adalah dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala untuk menunjukkan betapa kasihnya Allah Subhanahu wa taala kepada kita dan betapa beruntungnya kita menjadi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita mulakan tadi alhamdulillah dengan solat berjamaah yang disebutkan salatul jamaah afdalu min salatil fardhi bi 27 darajah. Solat berjamaah itu lebih utama, lebih afdal dari solat bersendirian 27 darajat. 27 darajat ini kata para ulama ketika menceritakan tentang kedudukan salatul jamaah, dia mengatakan kalaulah sekiranya jamaah itu adalah kurang daripada 27 orang, bermakna kalau hanya imam dan juga bilal 2 orang, maka kedua-duanya mendapatkan 27 darajat, ataupun 3, 4 sehinggalah 27. Tapi kalau ramai seperti ini, bermakna ganjaran itu akan diperolehi berdasarkan berapa ramainya orang yang solat bersama dengan kita secara berjamaah. Demikian kelebihan solat berjamaah yang sepatutnya tidak boleh diabaikan. Dan alhamdulillah kita dipilih oleh Allah untuk menjadi orang yang disebut sebagai kaki masjid. Sebab kalau kaki-kaki kita ini disebabkan kepada yang tak baik, alangkah malangnya kita kalaulah kaki itu dikatakan kaki botol, na'udzubillah min dzalik, ataupun kaki maksiat, nasallallahu al-afiyah, ataupun kaki bola. Orang seronok kalau disebabkan kepada bola, dia suka kalau disebut kaki bola, dia benci kalau disebut sebagai kejakan dia itu kaki bangku. Tapi dia suka kalau disebabkan kepada kaki bola. Alhamdulillah kalau kita disebabkan kepada kaki masjid. Alhamdulillah kalau kita disebabkan kepada kaki maulid. Ini asal maulid, kaki maulid itulah alhamdulillah. Tapi kalau kaki-kaki yang lain yang disebabkannya itu adalah perkara lara ataupun perkara yang maksiat, sepatutnya yang ini yang kita tak nak. Tapi ada orang bangga kalau disebabkan kepada perkara maksiat atau perkara yang melarakan. Maka kalau kita disebabkan kepada kaki-kaki, yaitu orang yang sentiasa buat kebaikan, kita bersyukur kepada Allah. Kerana kita ini adalah orang yang telah pun digerakkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk membuat kebaikan. Demikian disebutkan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid-din." Barang siapa yang Allah nak berikan kebaikan kepadanya, maka Allah berikan kefahaman di dalam agama. Dan riwayat yang lain mengatakan Allah akan mempermudahkannya untuk membuat kebaikan. Alhamdulillah. Dan kita tadi, 'Kita tadi, 'Setelah salat berzikir kepada Allah, 'Alhamdulillah, kita dipilih oleh Allah untuk menjadi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bukan dengan pilihan kita, akan tetapi adalah dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala untuk menunjukkan bahawa kita adalah merupakan pilihan daripada Allah Subhanahu wa taala. Demikian kelebihan solat berjamaah yang sepatutnya tidak boleh diabaikan. Dan alhamdulillah kalau kita disebabkan kepada Allah
kita membaca al-adkar atau zikir-zikir selepas salat. Siapa yang ajarkan kepada kita? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalaulah di dalam setiap amalan kita, bangun tidur, memakai pakaian, masuk dan keluar daripada tandas, kita keluar dan masuk ke rumah, kita melangkah, kita menaik kenderaan, semua pekerjaan itu ada doa dan zikir-zikir yang diajar oleh baginda Rasulullah, tak masuk akal kalau sekiranya solat, setelah solat tak ada zikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Kerana solat kita ketika itu adalah mengajak kepada Allah. Sedangkan yang kita tadi pakai, yang tadi mungkin kita melangkah, yang kita masuk tandas tempat yang kotor pun masih ada doa dan zikir kepada Allah. Apatah lagi setelah solat, sudah tentulah Nabi ajarkan kepada kita zikir-zikir yang khusus, yang mana disebutkan di antaranya adalah untuk kita menampung, mempersempurnakan mungkin dari kelalaian-kelalaian kita ketika mana di dalam solat kita. Alhamdulillah, kita ada dipandu oleh imam, kita membaca daripada zikir-zikir tadi. Kemudian dengan dibaca pula Ratibul Haddad, satu zikir yang disusun oleh Imam Haddad, yang diambil daripada sunnah-sunnah Nabi SAW, amalan-amalan baginda Rasulullah. Kalau kita buka dalam Kitabul Azkar yang telah disusun oleh Imam Nawawi, kita akan nampak dan kita akan ketahui zikir-zikir yang kita baca itu adalah diambil dari sunnah Nabi SAW, yang ternyata dipilih dengan ganjaran-ganjaran istimewa yang dijanjikan di dalamnya, seperti ketika kita mengucapkan la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. 3 kali kita ucapkan Ratibul Haddad, disebutkan ianya adalah seperti memerdekakan hamba. Dikatakan juga dalam riwayat seperti memerdekakan 4 orang dari hamba daripada Bani Ismail. Kita sekarang tiada penghambaan. Dulu sangat-sangat digalakkan memerdekakan hamba dan ganjarannya besar. Apa ganjaran memerdekakan hamba ini? Ganjarannya dalam riwayat disebutkan oleh baginda Rasulullah, barang siapa yang memerdekakan hamba, maka setiap juzuk badan, anggota badan yang ada pada hamba yang dimerdekakan itu akan dilepaskan, akan orang yang memerdekakannya itu daripada neraka. Maka kalau dimerdekakan hamba sempurna, tubuh badannya cukup jari, ibu jari dan sebagainya, maka seluruh badannya itu akan selamat daripada api neraka. Tapi kalau dia merdekakan mungkin hamba itu cacat, mungkin dia terlimpang ataupun putus sebelah jarinya, maka dia akan diselamatkan kecuali daripada jari tersebut. Bayangkan dengan baca zikir itu mendapatkan ganjaran bahkan lebih daripada itu. Mustahil lah Ustaz, kita nak dapatkan ganjaran dengan hanya membaca sedikit seperti itu. Bukan yang menjanjikan itu saya, bukan yang menjanjikan itu adalah orang-orang tukang obat. Yang menjanjikan itu adalah baginda Rasulullah SAW. Yang akan beri ganjaran itu adalah yang maha pemurah, yang tak peduli kalau nak memberikan kepada kita berapa banyak yang diinginkan, tak mengurangkan akan kekayaan daripada Allah Subhanahu wa taala. Demikian kita ini kalau di dalam membuat kebaikan-kebaikan, kadang-kadang kita fikir dengan akal dari dalam logik kita, sehingga kita kadang-kadang kurang yakin dengan amalan-amalan kita. Tapi dalam bab-bab duniawi ini kita segera buat, walaupun yang menjanjikan itu manusia yang tak boleh dipercayai. Tapi kalau yang menjanjikan Allah, maka kita pun kadang-kadang ragu. Kalau banyak dibagi, kita persoalkan. Kalau janji Nabi SAW nak berikan ganjaran yang banyak, mula kita ketika itu memikirkan logik atau tidak logiknya, sehingga kan kita banyak rugi daripada peluang-peluang ganjaran yang besar yang ditawarkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Hakikatnya tuan-tuan, kenapa kita selalu ditawarkan dengan tawaran istimewa dan besar ini? Kerana kita umat Nabi Muhammad SAW. Umat dahulu diberikan oleh Allah barakatul umur. Umur mereka panjang. Ada di kalangan mereka lebih 1000 tahun hidupnya. Sehingga di kalangan mereka ketika itu mengatakan, berkata para sahabat kepada Rasulullah ketika Nabi menceritakan ada di kalangan Bani Israel yang umurnya panjang.
lebih 1000 tahun di dalam umur yang panjang itu menghabiskan dirinya di dalam mengabdikan diri kepada Allah, dan di kalangan mereka yang menghabiskan umurnya berjihad di jalan Allah. Sehingga para sahabat yang memang sifatnya merasa tamak dengan ganjaran ukhrawi akhirat, mereka kata, ya Rasulullah, kalau begitu rugilah kami umat Nabi Muhammad yang bersebut baina 60 wa 70, yang hanya umurnya kebanyakan daripada 60 dan 70. Tak dapatlah kami menandingi daripada Bani Israel umat dahulu yang kalau mereka ibadah seumur hidupnya pasti banyak dan besar ganjaran yang diberikan oleh Allah kepada mereka. Nabi diam ketika itu, kasih sayang baginda Rasulullah, mohon kepada Allah diberikan kepada kita Lailatul Qadar khairu min alfi syahr, malam qadar yang lebih baik daripada 1000 bulan. Sehingga kalau kita benar-benar dapat Lailatul Qadar dalam 1 tahun itu, malam itu kita lebih baik daripada 1000 bulan ibadat kita. Subhanallah. Ditawarkan lagi, orang yang solat sunat fajar khairun minad dunya wa ma fiha, lebih baik daripada dunia dan seisinya. Diberikan tawaran kepada kita, barang siapa yang pergi ke pasar membaca la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa huwa hayyul la yamut bi yadihi al-khair wa huwa ala kulli syai'in qadir, maka akan diberikan 1 juta pahala, digugurkan 1 juta dosa, dijadikan 1 juta darjat oleh Allah. Diriwayatkan oleh Imam Tirmidzi dengan sanad yang sahih. Kenapa diberikan ganjaran istimewa ini umat Nabi Muhammad? Kenapa diberikan kalau kita masuk pasar baca doa itu kita dapat banyak sangat pahala? Sebab kerana orang masuk pasar dia tak ingat nak zikir kepada Allah. Cuba tanya kepada diri kita, kita baca tak? Tak payah jawablah. Ada yang kata saya tak tahu. Sebab peluang-peluang ini jarang dan kurang kita ni nak ambil tahu. Kenapa? Kerana kadang-kadang kita sibuk konon-kononnya perkara yang lebih besar daripada itu. Kita fikir bagaimana nak amal yang besar-besar yang sampai kita tak mampu nak buat langsung. Amalan yang kecil ganjaran yang besar ini kita tinggalkan. Di antara sebabnya kenapa? Minta maaf kita kurang kenal kepada Nabi kita Muhammad SAW. Sebab Nabi Muhammad ni diajarkan kepada kita perkara kecil-kecil, tapi perkara kecil ini besar di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Maka mudah-mudahan kita berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala dengan bulan ini kita berzikir kepada Allah, kita mendengar bacaan Al-Quran seperti Nabi juga pernah dengar bacaan Al-Quran dan minat mendengar bacaan Al-Quran. Kita sekarang sudah menampak dan juga mengatur langkah mengikuti sunnah Nabi SAW. Tinggal lagi kita nak memperbanyakkan, walaupun dia kecil tetapi kita nak laksanakan sedikit-sedikit. Mudah-mudahan ganjaran yang besar janjinya oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Qul qawli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.